Ah. Ini anu. Oh, ah. Oh, oh. Oh. Anu. Oh. Ah. Oh, oh, oh. Oh. Ayo nak. Ala. Ah. Aku. Oi. Takai lah ya pada ini. Oh. Oi kita abu. Oh. Lalu. Ha. Ah, aku. Bona na na aku. Oh, oh, oh. Ha. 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 Aku Jaira. Aku Agar. Aku. Selikut. Tuan-tuan ay ka LB. Ando kami ni sa